pagi dua pagi tuh datang. Dan? Aduh, udah susah nih. Jadi kok parah nih? Hai, hey, guys. Aku parah tak bagus ah. Baik bagi tuh, Mes. Iya, tiga elas kat sini saya habis. Entah tak. Bagi dong dengan ecstasy. Fire in the hole. Adil, tangguh. Adil tangguh ni. Tangguh sih. Backstep juga. Bisa ada backstep. Fon. Dekat atas eh. Okey okey. Mission accomplished. Rock and roll. Apa kau buat mah? Eh, Syah, Eddie, kau main ping 43 eh? Hmm. Rasa, Syah. Alah, bodoh. Dia orang parah. Betul lah. Jaga base step. Eh, kipas, kipas. Muntah ke si Mus kan? Eh, kan lah. L. L? L kat mana? Letra, letra. Oh, L. Oh, dia nampak kau. Mission failed. Dia tembus. Itu parah eh. Rock and load. Ah, apa kau buat mah? Ada lah. Tiga aku ada. Sial, dia memang meletup. Makanan. Puluh. Tu, kalah patah balik. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Jaga flank eh. Aku nampak red dot tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Pada malam ini. Ada sini. Dah ya. Dalam base aku rasa. Nak dah ya. Sofa ada. Dah. Apa? Stop, stop, stop. Dah stop. Ada dua, ada dua. Stop, stop, stop juga. Sofa, sofa. Ah, mati asyik.
Apa ni? Dia dah tak ada speaker tu. Time. Oh, asyik. Dia tadi kat luar air kargo ke? Tahu. Sialah. Mission failed. Sibuk dia. Tak nampak time sia. Take no prisoners. Dia pergi mana? Tunggu lah. So far. Dah lah, tunggu lah, tunggu. Last should be rest. We go, we go. A bomb has been planted. Mission accomplished. Dah tumpah ke apa? Tapi ya tembus. Apa saya di main? Sakit busi ada punya shotgun. Sialah. Eh, wood eh. Ayah. You open it. Fire in the hole. Eh, sofa masuk eh. Di kargo satu. Mana. Tu. Sofa. Eh. Tol. Wah, revitek. Dah tak kemur dekat spawn ke? Diorang mesti datang spawn ke? Rock and load. Dah satu DC ke? Yang ramai-ramai kat spawn. Yeah.
Eh, wood eh. Dah masuk eh. Eish. Mission accomplished. Tu pun dia tak nampak. Nice. Haa, diorang cong je. Pasal, dia tak kira situ je. Eh, nah, nah. Operation is a go. Di atas eh. Mereka nak masuk eh. Aku kena cap sah. Eh, base kita. Base kita ada lagi eh. Ada. Nice. Nice. Operation is a go. Sial, nice lah 19. Mission accomplished.